Dalam pada itu, beliau memberi jaminan tiada kenaikan harga ayam akan berlaku susulan penamatan subsidi dan kawalan harga ayam mulai Rabu ini. Ia memandangkan rata-rata peniaga menjual ayam jauh lebih rendah daripada harga syiling RM9.40 yang ditetapkan. Selain itu, pembekal turut beri jaminan bekalan ayam mencukupi ketika ini dan masa depan. Oleh itu, kalau berlaku pengampungan, kita berkeyakinan harganya tidak naik mendadak, dia akan stabil. Kalau naik mendadak, kita akan tanya kenapa. Sebab bekalannya cukup. Yang selalunya mendadak bila bekalan tidak cukup. Sekarang, pihak pembekal menjamin bahawa pembekalnya cukup. Dan kalau berlaku keruncingan tak cukup, kita ada standby untuk bawa daripada luar dengan segera.